Siapa yang menyimpan aib seorang Muslim, yang kata Allah Ta'ala akan tutup aib dia di akhirat. Imam Nawawi menjelaskan, dia kata hadis ni menganjurkan agar setiap Muslim menyimpan aib saudaranya jika dia mengetahui saudaranya itu telah melakukan perbuatan keji. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang ingin, dengan maksudnya sesungguhnya orang-orang yang ingin agar berita tentang perbuatan yang amat keji tersiar di kalangan orang-orang beriman, bagi mereka azab yang pedih di dunia dan akhirat. Maksudnya, kita ni bila kita tahu seorang tu dia memang orang baik, cuma kita tahu dia ada buat satu benda yang tak elok, sembunyikan. Kalau kita sembunyikan, Allah akan tutup aib kita. Ni perbuatan keji yang macam mana? Dosa peribadi lah. Contoh, katalah kita ada seorang kawan, ustaz lah umpamanya, dia ni baik, tapi kita tahu dia isap okok. Patutnya ustaz tak isap okok kan? Dia isap okok, tapi dia tak isap okok depan kita. Lepas makan dia hilang. Lepas makan dia hilang, kan? Itu satu tanda lah tu. Lepas makan je hilang. Lepas makan je hilang. Lepas tu ada sekali bila lepas makan dia datang balik, dia hilang kejap atau datang balik ada bau asap okok badan kan. Kita sembunyikanlah. Kerana dia berusaha menyembunyikan keburukan diri dia. Dosa peribadi. Tak apa. Okey. Kecuali dua keadaan. Keadaan yang pertama, kalau kejahatan, keburukan yang dia buat tu mengganggu hak orang lain. Contoh, pemimpin rasuah. Pemimpin pecah amanah. Kita suruh dia jaga duit rakyat, dia joli duit rakyat. Yang ni kena ambil tindakan. Tak boleh sembunyikan sebab dah berkaitan dengan hak orang. Okey. Baik. Jadi kalau dia menyeleweng hak orang, kita kena laporkan kepada pihak berkuasa. Itu yang pertama. Pengecualian yang pertama. Pengecualian yang kedua, kalau dia memang terkenal sebagai orang yang banyak melakukan maksiat dan dia berbangga dengan maksiat dia, waktu tu kita tak perlu sembunyikan kerana dia sendiri tak tutup aib dia. Okey. So tutup aib orang ni kalau dia buat secara tersembunyi dan tak berkaitan dengan hak orang dan dia buat dosa peribadi. Bukan maksudnya, jangan salah faham ya, bukan maksudnya bila kita tutup aib dia maksud kita tak buat apa-apa. Kita pergilah dakwah dia. Pergilah nasihat dia. Kan? Pergilah nasihat dia. Aku tengok kau semalam dia buat macam ni kan. Aku nasihat kau ni, jangan buat lagi. Benda tu maksiat. Umpamanya. Okey? Sebab tu dia kata, kerana itu setiap orang yang terlanjur melakukan kesalahan sangat disarankan menutupinya. Ibn Daqiq Al-Id dalam Syarah Arba'in berkata, maksud dari orang bermartabat dan terhormat yang pantas ataupun yang sesuai ataupun yang layak untuk ditutupi aibnya adalah mereka yang sebelumnya tidak pernah dikenal sebagai pembuat onar, dan ini hanya berlaku untuk maksiatnya yang telah berlalu. Adapun jika telah diketahui bahawa dia bermaksiat pada satu saat dan masih saja terus melakukannya, maka yang lebih wajib adalah segera mengingkari perbuatannya. Jika ternyata yang menyaksikan tidak berdaya, maka harus dilaporkan kepada pihak yang berwenang, pihak berkuasa lah, dengan catatan jika tidak dikhawatirkan timbulnya mafsadah yang lebih besar. Okey? Untuk mereka yang memang telah terkenal kefasikannya, maka kesalahannya itu tidak perlu ditutupi, kerana dengan ditutup justru akan menyebabkan dirinya berlarut dalam kubangan dosa dan akan membuat orang yang semisalnya tidak ragu-ragu untuk melakukan hal yang serupa. Pasal apa Islam tak bagi tutup aib orang yang memang berbangga dan buat kesalahan terbuka? Kerana orang yang buat dosa terbuka, dia akan jadi contoh pada orang lain. Islam tak suka environment negara Islam dikotori dengan maksiat terang-terangan dan bangga-banggaan. Sebab tu kena cegah dan kena laporkan pada pihak berkuasa. Okey. Wajib pula bagi yang melihatnya untuk segera melaporkan kepada pihak yang berwenang jika tidak dikhawatirkan timbul kerosakan yang lebih besar. Maksud kalau ada kerosakan yang lebih besar, tak payahlah. Mungkin kalau kita bagi tahu kita pula kena bunuh, kita pula kena rampas harta sebab dia zalim, pemerintah yang zalim umpamanya, maka kita boleh bagi tahu
kepada pihak berkuasa dan kita kata, tolong rahsiakan nama saya lah. Sekarang ni memang ada kan, SPRM dia ada satu bab dipanggil kerahsiaan orang yang melaporkan. Okey. Demikian pula wajib dilakukan bagi seorang agar tidak menutupi kesalahan para perawi hadis. Perawi hadis, bila kita bagi tahu kesalahan dia pada umat, salah tu sebenarnya kalau ikut, sebab kita mengumpat dia. Tapi dibenarkan kerana hak orang Islam nak tahu mana satu agama yang betul, mana satu agama yang fake. Mana satu ucapan Nabi yang betul, mana satu ucapan Nabi yang dipalsukan. Hak orang. Maka sebab itu kita kritik perawi hadis. Para saksi dan siapa saja yang diamanahi untuk memegang harta sedekah, wakaf, harta anak yatim dan semisalnya. Ini Imam Nawawi sebut ni. Orang yang jaga harta awam, khianat, kena bagi tahu pada pihak berkuasa. Tak perlu tutup. Kerana tu dah berkaitan dengan hak rakyat. Okey? Wajib menyingkap kesalahan mereka jika memang dibutuhkan. Diperlukan. Dan tidak boleh ditutupi. Ini bukanlah ribah yang diharamkan, tetapi justru nasihat yang wajib untuk disampaikan. Ini ribah ni maksud bukan mengumpat lah. Walaupun kita sebut perawi ni dhaif, perawi ni pemalsu, tapi dibenarkan. Okey? Baik. Kedua, golongan yang memang terkenal dengan kemaksiatannya, dia sering menampakkannya seolah tidak peduli dengan nasihat serta peringatan yang ditujukan kepadanya. Golongan ini disebut ahli maksiat yang bangga dengan dosanya, sehingga orang yang mengumpatnya tidak berdosa sebagaimana yang diutarakan oleh Hasanul Basri dan yang lain-lainnya. Contoh macam kalau dia memang membuka aib dia, kita sebut aib dia, dia kata dia tu bangga dengan dosa dia. Semalam dia sebut dia mencuri umpamanya kan. Kita tak dianggap sebagai orang yang telah mengumpat sebab dia sendiri dah buka. Orang-orang semacam ini boleh diselidiki perbuatannya untuk dijadikan bukti agar mendapat hukuman. Demikianlah pendapat para ulama berdasarkan sabda Nabi SAW, "Waghdu ya Unais alam ra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha." Carilah wanita tersebut wahai Unais. Jika dia mengakui dia berzina, maka rejamlah dia. Maksud pergi tanya dia, "Hang zina?" Sebab yang lelaki itu telah menyatakan kesalahan dia. Okey? Baik. Ahli maksiat yang terang-terangan memang sangat tidak pantas untuk diberi pengampunan. Jika yang bersangkutan tertangkap basah sedang melakukan kemaksiatannya, meskipun perkaranya belum sampai di meja mahkamah, kejahatannya harus disingkap lalu diumumkan agar memberikan efek jera, dan orang-orang sejenisnya yang ingin meniru mengurungkan niatnya. Maksudnya, kalau dia tu memang berbangga, kena pergi dakwa terus. Supaya dia tak menjadi contoh bagi orang lain. Supaya orang lain pun jadi takut untuk buat benda yang sama. Kalau dia dah bangga, tiba-tiba tak ada tindakan dia ambil, orang lain pun kata, oh dia buat tak kena, aku pun nak buat juga lah. Okey. Sifat keempat, Allah sentiasa menolong hambanya. Selama hamba tersebut sentiasa menolong saudaranya, itu orang yang selalu memerhatikan keperluan saudaranya, maka sebagai balasannya Allah akan melindunginya dengan kemudahan dan pertolongannya. Inilah janji yang benar daripada Allah. Dalam Mu'jam Tabrani disebutkan dalam hadis Umar daripada Nabi SAW, afdalul a'mal idkhalus surur 'alal mu'min kasauta 'auratahu aw ashba'ta jaw'atahu aw qadaita lahu hajah. Sebaik-baik amalan ialah memasukkan kegembiraan ke atas muslim, sama ada engkau memberi pakai untuk menutup auratnya, ataupun engkau memberikan kekenyangan bagi kelaparannya, ataupun engkau membantu keperluannya. Ini dengan diriwayatkan dengan sanad yang hasan. Okey?